Alright, kita dah sampai dekat Kota Baru. Planningnya nak shoot Art travelog ke? Mungkin macam udang. Okay, kita tunggu brother kita sampai kat sini. Bus stand Kota Baru. Kita dah kena bangun. Member cakap ada syuting. Kenyang tu. Tengok muka British shot eh. Gay boyfriend dia datang makan. Lagi jahat. Bawa ni semua. Anda bersama dengan saya, pilot anda. Sudah lama menghilang. Ini menaiki SLK Malaysia. Sedap. Botol apa? Tidak. Ni. Oh, jangan mati ni, bai. Apa ni? Ha? Ini kat kedai ni. Buat ada di? Ha? Di mana? Di kampung Nechang. Nechang. Ya. Yeah. Ramai mandi. Berapa dalam? Berapa dalam? Ada 20 kaki. 20 kaki. Kan? Kaki semua ke kaki tak tahu lah. Kaki tik. Kaki tik.
Paras dah ditik je. Tak ada leh. Kita datang lambat. So sunset tak nampak dari sana. So kita tukar tempat. Dekat sini. Tu dia nak main drone di situ. Siap ada lagu lah. Okay, potong lagu. Bodoh lagu ni. Dia rekod sekali je. Eh? Rekod lah. Eh? Ni mabuk reba ni. Oh, bateri controller kot. Ha? Ada. Bateri controller. Tahfiz atas. Tahfiz atas. Setakat air. Tu. Sejid. Awak ingat berapa dah? 1.5 juta. 1.5 juta. Siapa lebih? Ke mana? Ni. Kita baru habis. Dalam 1 ribu. 1 ribu baru? Sekarang ingat tanah tu. Oh. Jadi ingat tanah tu? Bukan nego. Ada nego, siapa lebih dah dah? Nego ni jadal, kerana tanah tu 2 juta dah. 2 juta? Sini kena mak sekolah. Budak-budak ngaji apa pun. Bajar kita sekolah lah ya. Tak ada. Tak ada bayar reka. Tak ada bayar reka. Apa lagi lah, apa nak ngaji. Eh, kau kita. Tapi tahulah, tapi ada pengurus adik. Ya, adik. Atau dia ada. Ni cakap Kelantan. Hari ni kita duduk di Patando. Patando. Hajat hati nak main drone. Apakah daya hujan? Hujan. Masak sini, terus letak sini. VIP tempatnya. VIP. Tempatnya. Kita sekarang berada di Pasar Malam. Pasar Malam Kajang Sebidang. Kajang Sebidang. Kita nak cari nasi Rabu sedap. Rabu sedap. Tadi sate besar sedap murah. 5 sen. 5 sen. Sen tu apa? Isi ikan. Lepas dia aku tak ingat lah. Bawang putih jeruk. Tu ayam madu. Ayam madu, daging madu, sambal lacer. Lauk lawa. Sini paling champion sini. Champion. Kuih manjung. Ini kelapa. Kelapa. Ini kaya.
Randy's cheese ni eh? Eh, kelapa. Nyo. Ngandung. Oh, tak apa lagi tadi tanduk ni. Kalau yang ni. Ui. Tembuh ni bunuh ni. Kalau ni pun tunggu isal ni. Oh ni. Ha. Oh, nu besar dia. Semalam hujan, hari ni kita main drone balik. Model baru. Hari tu dah kong. Dah tukar lain. Nah, calibrate dulu. UFO. Tiga puluh meter. Sunset. Mana no, sunset? Ni. Nah ini. Motor. Masjid tu. Kalau bateri dia habis main kat ni, ni nampak satu bateri tu. Drone dah sebuti dah. Tu nak connected dah nampak. Lepas tu, dia mari balik. Ya ke tu big god tu lah. Kalau kita tengok ni 1.0 ni 0 48 deh. Tu dulu sen. Bateri mu jual dah ni. Ada dah. Jauh juga dah. Oh tu. Ha ni bunyi. Oh mari dah. Ha tu dah tu. Dia tu go slow. Tapi bagus lah dia slow motion dia tu. Teh dia. Ha tu. Sekarang berada di pantai Sabak. Pergi makan ikan barang selok tepung dekat kedai nama Acutera. Ha, tu kalau bahasa Kelantan Acutera. Order lain-lain ke? Order lain-lain. Saya banyak order lain-lain. Order lain-lain kena pergi jalan sendiri order sini. Anda mandi. Aku tak tahu.
jalan pantai. Sana. Mana? Tumpat apa? Apa kau cakap tadi? Bacu. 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 Kita sedang menuju ke Kenduri. Eh, Kelantan. Kena cakap Kelantan. Kita nak ke Bedwalk. Ha. Nak pergi ke Bedwalk. Di tumpat Kampung Nerang. Necheng, Necheng. Necheng, Necheng. Dah, dah. Tengok DK. Eh? Di mana? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dah habis air kenduri. Bekok. Bekok habis dah. Mana kita nak pergi tengok DK. DK. Berada di Pengkalan Kubur Bebas Cukai. Pengkalan Kubur Bebas Cukai. Eh, Kecik Kelantan lah. Kita di kita duduk kat kubur ni. Demai belakang ni. Dapat bercuma. Rasuah, rasuah. Sekarang kita berada di Malaysia. Pengkalang. Pengkalang Kubur. Kubur. Lepas tu Thailand. Thailand. Tabar. Tabar.
Batu Tujuh. Putri Tujuh. Apa? Seri Tujuh. Seri Tujuh. Sila. Okey. Ori format dia. Sebab aku dah masuk dalam tu dah. Dah betul. 50 ketinggian. Cuba lagi. 116. Ori tentu home dah. Oh, tu. Return dulu. Sema Kelantan menuju ke Istana Hijau. Ada orang order serunding. Kita tengok Istana Hijau. Sudah sampai. Kita jumpa dah serunding. Tak kerepi. Punya Istana Hijau. Ini tertarik channel benar ke apa ni? Kita makan mi udang. Kat Kelantan kita makan segi molek lagi. Semeri ni makan bini aman. Okey. Kita dah sampai dekat Kota Baru. Planning apa? Jalan-jalan tu ke apa ni? Mula nak, mungkin kita nak buat pening lah.